berkenaan dengan uh, ada orang bertanya tentang isu wajarkah kita buat akta lompat parti and and bila dia jawab soalan tu saya macam terfikir oh betul juga kan saya tak terfikir pun aspek tu dia kata um, sebenarnya bukan masalah wajar atau tidak tetapi perlembagaan kita sendiri itu membenarkan sebenarnya lompat parti tu walaupun itu bukanlah secara secara direct dia kata uh, contohnya perlembagaan ayat artikel 433 kot saya ingat salah satu artikel dalam perlembagaan mengatakan sekiranya seorang perdana menteri itu hilang kepercayaan majoriti. Now, hilang kepercayaan majoriti itu membawa maksud bahawa penyokong-penyokong dia sudah pun pergi melompat parti. Jadi dia kata kalau kita sekiranya buat akta untuk uh, anti lompat parti, kita kena gubal beberapa perkara dan antara perkara yang kita kena gubal ada dah perkara itu. Jadi betul juga sebenarnya uh, dan untuk kita tak benarkan lompat parti ni pun sebenarnya macam it's it's dia ni debatable debatable eh? kita kalau kita kata oh kita tak, jangan tak boleh benarkan apa nama ahli-ahli uh, parlimen yang lompat parti kalau kita tak benarkan lompat parti macam mana kalau Perdana Menteri itu seorang yang korab dan dia seorang yang absolute apa dictator dan kita nak jatuhkan dia kerana dia dictator akan dalam, pada dalam tersebut ada undang-undang mengatakan tak boleh lompat parti kalau lompat parti jatuh Maksudnya kita kena denda ke apa whatever lah something happen ataupun you know tempat tu diambil dia dia di buat undian semula ke akhirnya dia letakkan orang dia dan akhirnya dia menang. So dia akan jadi dictator selama-lamanya. Jadi sebenarnya benda ni dia dalam dalam falsafah pun kita nak kena mempertimbangkan dalam political philosophy ya kita kena mempertimbangkan di antara being transparent dalam satu masa kita being rigid kita the freedom of choice dalam masa sama kita nak kena menimbang the freedom of uh, ability untuk seseorang itu memilih tapi dalam masa sama untuk kita tidak memastikan kecacakan uh, negara. Jadi benda ni agak delicate dan perlu dibincang di dan diperdebatkan dengan lebih lanjut lah, Jadi benda tu yang kadang-kadang menjadi persoalan kita. Tapi jawapan yang agak menarik dengan daripada YB Prof uh, Aziz Bari tadi berkenaan dengan isu ni where uh, bukan bukan masalah tak boleh nak buat Uh, akta lompat Parti itu boleh, tapi beberapa artikel dalam perlembagaan itu kita kena ubah dan ada kemungkinan nanti kalau timbul isu di mana kita kena buang perdana menteri yang korup, dia takkan boleh berlaku kerana kita nak kena tunggu the next party election ada uh, the next election. Jadi benda tu yang akan akan uh, menyukarkan akan memberi tekanan lagi kepada rakyat. Uh, and, and and biasanya MP lebih tahu siapa yang yang patut disokong atau tidak disokong. Well, I'm not I neither for or against uh, akta lompat parti ni. Dia perlu diperhalusi dan ditambah dan diperbaiki dan di, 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 dilihat dengan lebih baik lagi. Sebenarnya akta lompat parti ini pernah di dipu, di propose pada tahun 2019 oleh Pakatan Harapan. Uh, kalau tak silap saya oleh Mujahid Kot kalau tak silap saya yang propose. Tetapi Uh, dikatakan bahawa benda itu di uh, melanggar perlembagaan uh, it's against the constitution dan uh, kita pun tahu sesiapa yang melanggar uh, akta mana-mana akta yang melanggar perlembagaan maka akta tersebut tidak boleh um, dianggap null and void uh, jadi nak ubah tu kita kena ubah perlembagaan dahulu uh, sebab itu kalau kita tengok kenapa hudud tu tak boleh dilaksanakan sebab hudud itu bukan sebab perlembagaan kata oh kita menolak hudud tak sebab undang-undang syariah dia punya bidang kuasa dia Hanyalah uh, 3, 5, 6 kata silap 3 tahun penjara 5 tahun sebatan Dan RM6,000 denda Maksimum Atau dia ada way round Saya tengoklah yang salah satu itulah. Tetapi dia ada limit dia dekat situ Jadi kalau kita laksana hukum udut Contohnya eh, Kalau mencuri potong tangan Kalau berzina Umpamanya kena kena rejam Atau kena kena sebatan dan sebagainya 100 kali sebatan dia, dia melanggar perlembagaan Kerana apa? Perlembagaan hanya membendangkan 5 kali uh, Dan benda-benda macam tu Jadi dan yang paling utama bila bila ada pertembungan dia akan ada pertembungan dengan undang-undang yang dah sedia ada pertembungan dengan undang-undang yang ada sedia ada itu menyebabkan uh, dia akan berlaku konflik apa dia panggil uh, bukan konflik of interest tetapi akan berlaku overlapping right? overlapping dalam bidang kuasa menentukan uh, apa nama uh, hukuman kepada seseorang penjenayah dan asas sama ada Islam atau bukan Islam sekular atau tidak asas kepada undang-undang itu adalah keadilan Definasi keadilan, perbahasan tentang keadilan ni panjang Tetapi kalau tidak ada keadilan Dalam undang-undang itu Tak kisahlah dia hudud atau tidak Bagaimana kita nak melaksanakannya Ada orang kata, dan nama undang-undang hudud Mestilah adil Adil daripada sisi Tuhan Bukan daripada sisi interpretasi manusia Adil tu sebab dia hukum Tuhan Tetapi interpretasi kita tidak Tuhan bagi kita hukum hudud tu Secara umum Bila dia kata potong tangan Bagaimana memotong Cara mana memotong? Uh, setakat mana boleh dipotong? Orang yang mana boleh dipotong? Keadaan macam mana boleh dipotong? Itu semua adalah istihad manusia. Adalah yang sikit-sikit Nabi, Nabi tinggalkan dalam hadis. Tetapi itu sesuai pada zaman baginda Rasulullah SAW. Bagi zaman sekarang ini, kita kena adapt dengan suasana dan situasi yang ada. Dan bagaimana kita nak mengatakan tentang keadilan, sedangkan kita sendiri tidak adil dalam perlakuan kita. Kita sendiri tidak adil dalam melaksanakan undang-undang dan hukum kita. Kita sendiri tidak adil dalam memberi hak kepada yang berhak. Haknya adalah Pakatan Harapan sepatutnya memegang kuasa lima tahun. Dipilih oleh rakyat untuk berkuasa lima tahun. Tetapi orang yang kononnya memegang uh, peneraca Islam ni, memakai serban jubah ni, uh, membawa tasbih dan memegang nama Tok Guru, Kiai dan Ustaz ni, menunjukkan sikap yang amat bercanggah dengan Islam, Apabila mengambil hak orang dalam keadaan hak itu belum tamat tempohnya atas alasan whatever alasanlah kalau letak kat situ ia adalah haram mengambil hak hak orang lain secara uh, secara secara zalim adalah haram di sisi Islam hak pakatan harapan adalah memegang kuasa selama 5 tahun sebelum berlaku pemilihan pilihan raya semula mengambil hak tersebut tidak sampai edahnya dengan cara tebuk atap pintu belakang you name it itu adalah satu kezaliman yang di, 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 ditolak di dan juga diharamkan oleh Islam jadi kalau perkara yang asas macam tu kita masih lagi segolongan yang kononnya Islamis ini masih lagi mencari, boleh berdalil menjadikan dia halal sedangkan dia haram secara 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 secara, secara apa orang kata naklah kata taklah kata katanya tetapi dia haram secara jelas. Jadi bagaimana kita nak melaksanakan undang-undang kecil? Undang-undang sebatan, zina, undang-undang yang kecil-kecil ni. Sedangkan yang paling besar itu pun kamu tidak mampu untuk laksanakan. Dia sebut, umpama ada satu athar, ada satu karya, ada satu cerita kan. Eh? Kalau tak salah saya, Umar ke ibnu Umar? Saya tak ingat. Orang Iraq datang bertanya kepada Umar, apakah hukum tentang darah nyamuk? Orang Iraq datang kepada Ibn Umar Kata saya Ibn Umar Anak kepada Umar al khattab Atau Umar Betul yang kalau silap Dia katakan Apa hukum darah nyamuk Kemudian Ibn Umar kata Kenapa kamu bertanyakan hukum tentang darah nyamuk Sedangkan kamu membunuh cucu Rasulullah SAW sendiri Poinnya apa Tak payah kita bercerita tentang Undang-undang yang kecil-kecil ni Tentang itu, tentang ini Tentang boleh, tak boleh hein? Sedangkan kamu sendiri melaksanakan Satu maksiat yang paling besar maksiat yang paling besar merampas hak orang yang sepatutnya merampas hak orang yang mempunyai hak merampas hak yang mempunyai hak itu adalah satu maksiat dosa yang besar tetapi kamu melakukannya atas dasar dan slogan Islam Melayu kan ni aku becolotis sedikit Sukatiah sorry aja jangan marah orang guru kau nak marah ke kan Atas dasar itu, kamu kamu bercerita dan bernukilan. Ber, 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 atas dasar itu, kamu mencari-cari dan menggali-gali dalil. Kamu gunakan dalil-dalil itu atas dasar untuk nak justifikan pembunuhan kamu kepada cucu Rasulullah. Itu yang Ibn Umar tanya tu bila dia kata, macam mana kamu boleh bertanya tentang hukum darah nyamuk sedangkan kamu sendiri menumpahkan darah cucu Rasulullah. Yang itu kamu tak nak tanya. And kecoh hari ni hal bia tak bia kan. Dia bia ni ada dua, non alcoholic beer dan beer alcoholic beer. Dia bukan isunya sekarang ni non alcoholic tak alcoholic. Isunya sekarang ini adalah kerajaan PAS, kerajaan Perikatan Nasional ni membenarkan. Saya tak ada isu sebenarnya. Arak itu dijual kepada non muslim. That is not is that's not the main issue. The issue is bila kamu berkata A tetapi kamu tak buat A tapi sebalik kamu buat B kemudian kamu menyokong pula tindakan tersebut tapi masa zaman pakatan harapan dulu untuk dunia